That's right. 7 left. 30. 4 left. Cut. 50. 5 right. Cut. Into to the left. 50. 6 right. Cut. 90. 1 left. Cut. 50. Straight. Six left. 40. 7 right. Very long. 150. Straight. 3 left. 150. Straight. 8 left. Long. 4 left. Wrong. Cut. 7 right. Long. 7 left. Wrong. 5 left. F. Into 6 right. 120. 2 left. Into 3 right. 50. 8 left. 40. 7 right. 8 left. 70. Narrow. 8 left. 30. 5 right. 4. Long. Finish.